Siapa? Aduh, saya layan Netflix kat rumah eh. Siapa? Saya imposter. Kamera. Sabotage kami. Hello, okay. Bye guys. I just 5 second go. Siapa? 3, 4. Oh, takutnya. Siapa imposter tadi? Saya. Alamak. Saya nak klik aduh. Belum. Jangan geraklah. Jangan jalan lalu situ. Ya, betul. Stay away from me. Jangan main-main. Jangan bermain dengan api nanti terbakar. Eh, dia pakai kalau apa? It's me, I'm dead. Biru. Oh no. Biru baru je mati. Jangan aku nampak batu setelah oksigen. Jangan. Oh my god. Dia tengah aku down. Dia tengah aku down. Aku nak bakar spaceship. Please spare me. Okay, dah siap. Ali, oh, Uncle minta maaf kali. Ali, Uncle minta maaf. Lari. Yo. Sini aku. Oh, okay. Please, I just want to fix my wires. Oh no. Oh no. 15 12 13 14 15 12 10. Jangan kira. Relax. 8. Oh my god. Oh no, Ali. Eh. Alamak, imposter report. Okay, boy. Dia akan reset sabotage je. Tunggu jap. Oh, okay. Alright. Alamak. Hey, Moon. Pergi anda, Moon. Eh, diam lah. Aku dah tahu nak cari kau lepas ni kat ni. Jaga. Janganlah. Basah masuk van. Lari. Orang dengar. The wires and stuff. No. Mana? Aku tak lupa. Oh my god, tak lupa. Dia dengar. Give me time. Hai bakar, marilah bunuh saya. Ah, okay. Wah, lama. Ah, berani buka langkah. Berani takkanlah dekat mana. Oi. Oh, what is this? Eh, janganlah aku lah. Masa depan sebab kau gelap. Oh my god, no, see you. Oh no. Tas aku dah siap ke belum ni? Lari dia. Aku tak jumpa tas. Aduh, mati. Aku tak jumpa.
Task complete lah. I think I'm done, weh. Bakat, bakat. Cuba kau just let them fix the com. No, okay. Ejen bakar report. Sakit sangat Ejen bakar. Nak kasi dia orang fix com tak? Ah, mari lah, mari. Tapi tak boleh kacau, tak boleh kacau. Terus datang nak bunuh. Baru aku tahu macam mana ni. Lari mu. Aku tu dah yang tak siap. You still there. Okay. Okay. Time to kill eh. Okay. Bantuan. I don't have anything else. You have moon here. Why you still there? Orang nak try. Orang nak try fix a cop. Jangan. Pandai buat dia weh. Tak tahu kalau ada ni ada. Yang ghost semua berhenti siap tak? Maksudnya itu kau punya fake task lah. Oh ya. Aku tak payah buat tak apa. Okay. Tapi korang kata semua kalau semua dah ni, maybe try repair form ni. Just for the heck of it. Ejen bakar cuba kasi dia orang fix com. Okay. Tapi kau Janganlah bunuh kami. Ada. Oi. Tapi keluar. Ada lagi. Ada orang lagi tak siap. Siapa yang tak siap? Siapa ghost? Ghost jangan lupa. Ghost tak buat kerja eh? Aku dah siap. Dah bakar. No! Lari. Dia lah. Dah. Kita cukup. Dah. Hai Mika, apa khabar? Cukup. Semua tak ada eh? Semua tak ada. Kau fikir tak ada kan? Ada. Imposter tak ada. Imposter tak ada. Imposter semua fake. Siapa tak ada? Dah. Okay. Okay now. Mana yang lain? Cari lah. Cari moon. Kenapa boleh kita? Kau yang fixkan com. Tapi! Mau kau untuk com. Tapi bukan semua dah siap ke? Ke ada yang tak siap lagi? Mika dah siap belum? Rosa? Dah dah. The sound of desperation is real. Kenapa kita masih tak menang? Moon kena bunuh. Hai. Hey, moon. Tak tahu kat mana, tak tahu. Banyak tengoklah. Seram je bunyi dia. Lepak kat admin lah. Okay. Tu dia. Buat lelaki gini. Kenapa? Okay, ada kutai, ada kutai. Bobby, bye. Oh no. Bobby, kami tu. Bye. Ia pergi untuk jumpa Bobby. Yeah. Mui penambah dunia. Kita menang. Aku ada last, aku tak perasan. Haa, kan? Nak tengok buat Mika, aku asam korang. Dia tati aku je. Kena kejar. Habis lah. GG, KDQ. Was scary. Main Dota lah. Sorry lah, sakitkan telinga korang. Thanks guys.